tahu pasal 2021 kejadian Gaza tu, I dah post. I pernah post tentang Israel. Bila I post tu, I letak muka apa ni flag Israel, aku letak nama Israel sebesar-besar alam tu. Post tu kena delete. Lepas tu I kena ban daripada buat live 2 bulan. So I tahu benda tu tak boleh. So bila I post yang baru-baru ni, I tak nak letak nama, I tak kata Israel, I tak kata Palestin, I kata don't take side. You know, kuasa-kuasa luar tu jangan bagi kuasa ni besar kepala. Itu maksud I. Tiba-tiba keluar Michael sokong Israel. Apa? Kalau dah tak boleh cakap pasal orang tu, kau cari aku. You know, to me it's not fair. And then you ada berjuta followers. Semua orang automatically think I'm sokong Israel. And start mula kutuk-kutuk-kutuk. Bila I dah post yang gigi aku scroll cari yang 2021 punya lepas, post. Gigi I post balik. Lepas tu baru senyap. Muncul kat satu dunia. What I think. I just say the main thing. I tak sokong US pergi jadi taikor, pergi backup Israel. And then, you know, bila you ada orang backup, mesti you besar kepala kan? Lagi you buat benda-benda yang, oh, aku ada US backup aku. Suka hati bapa-bapa akulah nak buat. Itu maksud I. Tapi you boleh putarkan benda tu jadi batu api, cakap aku sokong Israel. Sampai sekarang tak biar ada orang DM lagi. Yang keluar Islam tu, aku tak kisahlah. It's between me and Allah. It's got nothing to do with you. You think I don't fit to be Islam or I don't fit to be mu'alaf. It's like, I don't really care. At least I know what I do is right. It's more than enough. Aku tak perlu, I tak perlu yang you mengata, oh Michael seorang mu'alaf yang baik, Michael seorang Islam yang baik. Kalau I tak tahu, I masuk je, I dah announce lah. Tak payah I sembunyi setahun lebih. Tak payah I sembunyi sampai orang kantoi kat Islam I.